Okay. So kita pergi kepada soalan ini dahulu. Uhum, uhum, uhum. Kamu nak ambil soalan mana? Kita ambil soalan ni lah. Kita ambil soalan ni. Soalan yang best. Trial Kelantan best juga lah kot. Trial Kelantan eh. Okay. Tapi dia tak berapa best sebab dia duduk dekat sana tu kan. Dia macam duduk jauh. Cikgu ambil SBP lah. Cikgu ambil SBP. Okay, cikgu ambil trial SBP eh. Soalan nombor sembilan. Ha. Dak-dak SBP ni. Yang bukan SBP. Biarlah kita tidak berada dalam SBP. Tapi kita boleh jawab soalan SBP. Okay. So, soalan trial SBP ni nombor 9 membawa maksud cikgu letak kamera cikgu, kamera phone. Sekejap, cikgu buka kamera. Soalan ni keluar waktu exam. Sekejap eh. Ada tak sesiapa yang soalan... Oh, cerah betul. Sekejap. Sekejap eh. Nampak lah muka cikgu? Okay trial SBP eh. Soalan nombor 9, soalan nombor 9 maksudnya dia adalah soalan section B bernilai 20 markah. Okey. So soalan yang pertama adalah soalan yang uh, ini adalah soalan aplikasi. Ini soalan aplikasi lah bernilai 3 markah. Cikgu tak nak lagi pergi soalan aplikasi ni. Cikgu nak pergi soalan yang standard dulu soalan yang standard adalah soalan ni. Cikgu copy benda ni. Soalan 10 markah ni dulu. Okay. Okay ni eh soalan 10 markah eh. Okay. So soalan tanya dekat kita. Cikgu highlight kan dengan color kuning ni. Soalan tanya dekat kita. Bandingkan kadar tindak balas antara set 1 dan set 2 dan set 2 dan set 3. Terangkan jawapan anda berdasarkan teori pelanggaran. Okey, yang pertama soalan bernilai 10 markah. 10 markah maksudnya yang atas ni 5 markah, yang bawah ni 5 markah. Okey, bila dia kata teori pelanggaran, keyword dekat sini adalah teori pelanggaran. So, bila dia kata teori perlanggaran, perlanggaran membawa maksud kita kena relate dengan tiga syarat tadi untuk sesuatu tindak balas berlaku tindak balas mestilah berlanggar antara satu sama lain berlanggar pada orientasi yang betul dan juga mempunyai tenaga minimum okey yang tu okey so now cikgu ambil ah uh, faktor yang mana dulu cikgu nak ambil ni 20 20 mm jap eh cikgu tengok dulu jap do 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 okey cikgu ambil faktor yang sini dulu Faktor 2 dan faktor 3. Okey. Cikgu ambil eh, kita ada eksperimen set 2 dan juga set 3. Okey. Cuba kamu komen dekat cikgu set 2 dan juga set 3 ni. Apakah faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas dia? Tindak balas ni antara asid dan juga magnesium. Asid sulfurik dan juga magnesium faktor dia adalah kepekatan. Yang atas ni asid sulfuric dia punya kepekatan dia adalah 1.0 mol dm negatif 3. Yang bawah 2.0 mol dm negatif 3. Maksud yang bawah pekat, yang atas adalah cair. Okay. Dalam chemistry, bila pekat membawa maksud asid kita ni banyak. Okay. Kamu bayangkan ah uh, pekat eh okey cikgu buat macam ni pekat cair apa maksud pekat pekat tu maksudnya asid kita ni banyak padat bila cair maksudnya asid tu sikit macam tu jadi soalan cikgu kalau kita ada satu kawasan yang padat dengan satu kawasan yang jarak-jarak yang mana satu pelanggaran berlaku dengan lebih cepat kalaulah kita ada macam ni yang mana satu yang macam dia asyik berlanggar, cepat berlanggar antara satu sama lain? Uh, so, yang inilah. Yang padat ni. That's why bila asid kita pekat, maksudnya bilangan benda Allah tu banyak, bilangan asid tu banyak. Bila bilangan asid tu banyak, membawa maksud kita punya pelagaran berlaku dengan lebih cepat. Okay, now. Faham eh sampai sini? Okay. Now, macam mana cara kita nak tulis seayat? Okay, cikgu akan tulis macam ni. Kita ada persamaan antara, tindak balas antara asid sulfurik dan juga magnesium. Okay, cikgu buat macam ni. Asid sulfurik H2. Kamu tulis sama-sama dengan cikgu pun tak apa sebab kamu dah faham kan? Campur dengan magnesium. Hasil dia adalah kita akan dapat magnesium sulfat campur dengan H2. Okey, kalau kita nak buat dia punya cas dia positif 1, negatif 2, kosong. Ini cikgu laju eh. Positif 2, negatif 2, yang ini kosong. Maksud yang ini penyebok, yang ini penyebok. Jadi persamaan ion cikgu akan tulis 2H+ campur mg a rho dapat mg2 plus plus h2 eh salah ni 2h plus Okay, yang ini adalah ion hidrogen. yang ini adalah atom magnesium sampai sini faham tak ini cikgu laju sikit ini faham eh Okay. So kita ada eksperimen dua dan juga eksperimen 3. Eksperimen 2 kita ada asid kita asid pekat. Campur dengan magnesium. Eh, asid pekat pula dah, asid cair. Asid cair kan? Eksperimen 3 kita ada asid pekat. Campur dengan magnesium. Boleh faham eh? Sebab cikgu tengok dia punya nombor. Mungkin siapa yang tak tahu cikgu. Macam mana cikgu tahu pekat dengan cair tu? Sebab cikgu tengok nombor. Soalan bagi nombor. Ha, kamu tengok. Kalau soalan bagi unit mol DM negatif 3 ni. Maksudnya unit untuk kepekatan. Dia nak bagi tahu asid kita pekat ke cair. Ha, tengoklah nombor. Nombor yang besar maksud dia pekat. Nombor yang lebih kecil maksudnya dia lebih cair. Compare to benda Allah ni. Okay. So, tadi cikgu kata bila cair, apa maksud asid bila cair? Maksudnya asid tu sikit. Apa maksud bila asid tu pekat? Maksudnya dia sesak. Ibarat dia kita esok solat, apa? Solat Raya Aidiladha kan? Sesak kan? Ramailah orang pergi kan? Ha, jadi tendensi untuk kita bersentuh dengan orang lain tu lebih tinggi lah. Compare to kita solat seorang-seorang. sorang, -sorang. Ha, Ni contoh. Okay, now. Macam mana kita nak jawab soalan? Sebab soalan cakap macam ni. Kamu faham yang ni, kamu boleh buat semua ayat. Okay. Sekejap, cikgu tulis macam ni. Okay. Eh? Soalan suruh kita bandingkan. Banding dan cikgu buat bahasa Melayu dulu tau. Nanti cikgu translate. Terangkan kadar tindak balas eh. Okay. Ayat yang pertama kalau cikgu, cikgu akan bandingkan dulu. Kadar tindak balas mana yang tinggi kelas? Yang dua ke yang tiga? Yang tiga. Cikgu akan tulis. Tulis penuh eh. Kadar tindak balas bagi eksperimen tiga lebih tinggi. Perkataan tinggi ni penting eh. Jangan cakap lebih cepat ke lebih lebih lambat. Ha, nah? lebih tinggi daripada eksperimen dua. Ting dekat sini kena ada perbandingan. Kadar tindak balas tulis penuh. Okey, number 2 kita bagi tahu faktor. Apakah faktor yang mempengaruhi dia? Adalah kepekatan. Ramai orang suka cakap macam ni. Kepekatan bagi tindak bagi tindak balas tiga lebih tinggi. Ha, kamu jangan tulis kepekatan. Tulis ayat yang penuh. Kepekatan asid sulfuric. Okay. Eh. Bagi Ah, buku chemistry famous question. Yes, saya ambil dari buku tu. Keperkatan asid sulfurik bagi uh, eksperimen tiga lebih tinggi daripada eksperimen dua. Okay. Ayat yang ketiga. Ha, kejap lagi kamu screenshot. Bagi faham dulu. Jangan screenshot dulu. Okay. Ayat yang ketiga. Okay. Kita kena bagi reason. Ataupun kita kena bagi maksud. Bila kepekatan tinggi ni, kita kena cerita. Oh, bila kepekatan tinggi, dia ramai. Maksudnya, benda Allah ni sesak. Ataupun ramai. Ni bahasa cikgu je tau. Ramai. Bukan bahasa nak tulis. Jadi, kita kena cakap apa? Kita kena bagi maksud kepekatan tinggi ni. Jadi, kita kena cakap bilangan ion hidrogen. Sekejap eh. Cikgu tulis color merah. Asid sulfuric tu macam mana eh cikgu nak explain. Okay. Dalam chemistry kalau kamu tengok kat sini nampak tak? Asid sulfuric. Asid sulfuric. Bila kita buat persamaan ion, kita akan tulis dia sebagai ion hidrogen disebabkan oleh SO4 yang dekat belakang ni dia tidak apa dia tidak terlibat dalam tindak balas. Jadi ayat yang ketiga ni cikgu tak boleh tulis bilangan asid sulfurik ni ramai tak boleh. Cikgu kena gantikan perkataan asid sulfurik ni dengan ion hidrogen. Cikgu akan tulis bilangan ion hidrogen per unit isi padu bagi eksperimen tiga lebih tinggi daripada eksperimen dua. Okay. Cuba baca ayat yang ketiga dan tanya cikgu apa yang kamu tak faham dengan ayat tu. Sebab ada orang yang tak faham. Kesilapan ramai student adalah ada orang yang dia akan tulis macam ni. Bilangan asid sulfurik. ah ha, yang tu salah. Okay. Cikgu, kenapa perlu ada unit isi padu? Okay. Kesilapan ramai student yang lagi satu, dia tak ada perkataan per unit isi padu ni. Per unit isi padu ni adalah kita nak bagi tahu kita nak compare satu bahagian ataupun satu ruang yang sama besar. Maksudnya, cikgu nak cakap ion hidrogen ni macam benda ni ramai. Kan? Benda ni sikit. Tapi cikgu compare dalam satu ruang yang sama besar. Faham tak? So, ibarat dia kalau cikgu nak compare. Contohlah cikgu nak compare uh, surau dengan masjid. Uh, tak bolehlah. Cikgu nak cakap, oh masjid ramai. Surau sikit. Oh memanglah sebab surau ni kecil masjid ni besar. Faham tak maksud dia? Ah ha, jadi tak boleh. Kalau kita nak compare, kita kena compare satu ruang yang sama besar, masjid dengan masjid. Ah ha, contoh cikgu nak cikgu nak compare lagi satu yang tak fair. Cikgu nak kata sekolah sekolah sains Kuala Pilah. Cikgu nak compare dengan lima Amanah. Ha jadi cikgu akan cakap sekolah sains Kuala Pilah ni ramai ah ha, lima amanah ni sikit je orang. Oh tak boleh lah memanglah sekolah dia ramai satu sekolah. Dia ni satu kelas je. Ah ha, faham tak? Jadi bila kita kata per unit isi padu ni membawa maksud satu kawasan yang sama besar. Ha, jadi kalau lima amanah ni kita akan compare dengan lima amanah juga. Ha beza dia adalah ini lima amanah yang cair, ini lima amanah yang pekat lima amanah yang pekat maksudnya ada ramai orang. Okey. Jadi andai kata ayat kamu nampak macam everything tu ada tapi kamu tak tulis per unit isi padu, dia akan menyebabkan kamu akan dapat kosong, terus tak dapat markah walaupun everything yang lain tu betul. Okey. Boleh eh sampai sini? Cikgu macam mana nak tahu ion hidrogen tu banyak ke sikit? Ha, kita tengok dia pekat ke cair? Kalau pekat maksudnya dia banyak. Ha, pekat tu maksud dia banyak. Kalau dia cair maksud dia dia sikit. Macam mana nak tahu pekat ke cair? Ha, tengok nombor. Boleh? Macam mana nak tahu dia ramai? Dia pekat. Macam mana nak tahu pekat? Tengok nombor ni. Cikgu, explain asid sulfurik tu kenapa tak boleh tulis asid sulfurik. Okey, faham? Okey, ayat yang ketiga ni, ayat yang ketiga ni kita kena refer persamaan ion. Kalau kamu takut tersilap kan, cikgu advice kamu macam ni. Daripada atas ni, kamu tak payah tulis asid sulfurik. Maksudnya bila buat uh, esay, Jangan tulis asid sulfurik terus tukarkan perkataan asid sulfurik dengan ion hidrogen yang itu lebih selamat. Kalau soalan ni sebagai contoh kan soalan ni kan kita, dia kata asid lebih pekat. Kita jangan cakap kepekatan asid hidroklorik kan kita buat persamaan asid dah tukar jadi ion hidrogen kita terus tulis kepekatan ion hidrogen bagi eksperimen 3 lebih tinggi daripada eksperimen 2 ayat yang ketiga bilangan ion hidrogen ah ha, dia terus samalah okey cikgu pergi pada ayat yang keempat ayat yang keempat kita akan cakap frekuensi frekuensi pelanggaran okey siapa berlanggar dengan siapa kelas frekuensi pelanggaran antara ion hidrogen dan atom magnesium atom magnesium bagi ya Allah tulisan cikgu eksperimen 3 lebih tinggi daripada eksperimen 2 frekuensi pelanggaran tu kita nak cerita bila ramai ni dia berlanggar lah. Ha, itu maksud dia frekuensi pelanggaran. Tapi bila nak cerita frekuensi pelanggaran kena ataupun wajib bagi tahu siapa berlanggar dengan siapa. Nak refer mana? Kita refer persamaan ion yang kita buat tadi. Okey. Ayat yang terakhir. Ada lima sahaja ayat. Ayat yang terakhir. Apa maksud frekuensi cikgu? Frekuensi tu maksud dia bilangan. Maksudnya bilangan pelanggaran. Tapi tak boleh tulis bilangan. Wajib guna perkataannya adalah frekuensi. Cikgu buat colour pink eh. Frekuensi wajib. Kalau tak ada frekuensi, tak dapat markah. Ha, wajib. Cikgu nak buat macam mana ni? Cikgu buat macam ni wajib. Okey, kalau tak hilang markah. Okey, ayat yang kelima. Ayat yang kelima, cikgu kopi balik semua ayat yang keempat. Cikgu kopi balik semua ayat yang keempat. Cikgu jadikan dia ayat yang kelima. Beza dia adalah tengok eh, ayat yang kelima ni. Beza dia adalah cikgu letak frekuensi pelanggaran berkesan. Ha, itu sahaja. Yang lain semua sama. Okay. Now, cikgu tahu apa soalan kamu. Cikgu, apa beza frekuensi pelanggaran dan pelanggaran berkesan? Siapa nak tanya soalan tu? Apa beza ayat yang keempat dan juga ayat yang kelima? <laughs> macam sama kan? Tapi tak sama. Okay. Cikgu buat macam ni eh. Dia iPad ni dia lagi laju lah nak explain. Sekejap. A. E, langgar B. A. E, langgar B. Okay. Bila kita bercakap tentang pelanggaran, okay, eh, cikgu bagi contoh A langgar B. A langgar B pelanggaran. A langgar B pelanggaran. Okay. A langgar B. Wah, tak nak macam ni. Lambat explain ni. Cikgu buat macam ni. A. Ha, sengit. Ni sengit eh. Okay. Okay, yang nombor satu ni kelas, orientasi dia betul ke tak betul? Orientasi betul ke tak betul? Okey betul. Yang nombor dua ni orientasi betul ke tak betul? Salah tak betul. Okey so bila cikgu cakap ada dua eh, pelanggaran yang berlaku. Bila cikgu cakap frekuensi pelanggaran maksudnya pelanggaran tu dua-dua ni pelanggaran. testing Ada. Testing. Ha, kenapa tak ada suara? Okey, dah ada. Kat mana tadi? <laughs> Kat mana tadi? Okey, pelanggaran berkesan. Okey, pelanggaran berkesan maksudnya pelanggaran yang yang betul ni, orientasi betul. Pelanggaran tak berkesan maksudnya pelanggaran yang macam ha, pelanggaran ni orientasi tak betul. Okey, perbezaan ayat antara empat dan lima adalah ayat yang empat dia kita kata frekuensi pelanggaran. Maksudnya kita cakap ni je pelanggaran semua ni secara general je kita cakap. Tapi ayat yang kelima kita highlightkan kepada pelanggaran yang betul-betul menghasilkan tindak balas iaitu inilah tindak balas satu inilah. Okey, cikgu stay kan kat sini. Faham tak apa benda ni? Dia ada lima struktur ayat ni. Apa saja AC, inilah lima ayat dia. Yang pertama ni bandingkan kadar tindak balas. Yang kedua bagi reason. Cikgu nak screenshot semua boleh-boleh. Sekejap, sekejap. Uh, faham tak? Oh, duk nak screenshot faham tak apa benda ni? Lima ni faham? Okay. Yang cikgu highlight eh pastikan kamu tak hilang markah tau yang cikgu highlight ni per unit isi padu ramai orang yang faham tapi ramai yang akan hilang markah cikgu bagi tahu eh orang hilang markah kat mana orang hilang markah yang pertama dia tak letak per unit isi padu yang kedua dia tak bagi tahu siapa berlanggar dengan siapa yang ketiga perkataan frekuensi ni kadang-kadang dia tak dia tulis perkataan yang lain yang keempat, dia tidak compare dalam setiap ayat. Okey. Nampak tak cikgu compare daripada eksperimen 2, daripada eksperimen 2, daripada eksperimen 2, daripada eksperimen 2, daripada eksperimen 2. Nampak tak? Setiap ayat cikgu cikgu compare. Ha. Huh. Pelanggaran berkesan dalam English effective collision frequency of effective collision. Collision. Okay. Soalan yang ini eh. Kamu screenshot yang ni. Okay. Siapa yang masuk kelas hari Sabtu hari tu. Kamu boleh jawab yang ini. Guna teknik U lima markah hari tu cikgu ajar. Yang ini. Jadi siapa yang masuk hari Sabtu hari tu, kamu boleh jawab yang lima markah ni. Kamu berada dalam sesi yang hari ni, kamu boleh jawab sepuluh markah ni. Okay. Okay eh. Screenshot tau, cikgu nak hilangkan dah ni benda Allah ni. Boleh cikgu hilangkan? Oh sebelum cikgu nak hilangkan. Alamak. Nak screenshot screen yang bawah. Oh, yang ni pun kamu nak screenshot eh? Tak bergerak lah benda tu. Sekejap cikgu hilangkan. Cikgu punya tu. ada ah, depan eh kat sana. Dia, cikgu punya iPad ni cikgu rasa banyak sangat kot dokumen. Dia lambat. Okay. Dah. So, cikgu ambil daripada soalan yang ini tau. Soalan yang tadi tu. Cikgu ambil daripada buku ni. Ha, ini adalah buku Chemistry Famous SPM Question. Dia adalah uh, compilation soalan form 4. KSSM punya syllabus, paper 1 dan juga paper 2 yang disusun ikut subtopik. Okay, ikut subtopik maksudnya macam contoh dalam tajuk kadar tindak balas tadi paper 2 kan. Bagi sesiapa yang ada buku ni, uh, kamu boleh tengok daripada page berapa tadi cikgu bagi tadi. Uh, kamu boleh tengok soalan kadar tindak balas yang diletakkan dalam buku ni daripada page 179 sehingga 179 sehingga sehingga weh oh, banyak sehingga 217 179 sehingga 217 lebih kurang 40 page untuk kadar tindak balas saja yang dah dipecahkan dah. Maksudnya kalau soalan teori pelanggaran macam mana. Jadi memudahkanlah untuk kamu cari. Dan siapa nak dapatkan buku ni, advice cikgu adalah jangan beli satu. Sebab satu kamu akan dapat, kamu akan dapat harga dia adalah RM50. Tapi kalau kamu beli dua, harga dia adalah RM35 untuk satu ah uh, maksud dia share lah sama ada nak share dengan kawan ataupun kamu boleh ambil uh, chemistry dan juga physics. Jadi bila kamu study certain-certain subtopik tu kamu terus boleh refer soalan tu. Uh, cikgu punya advice bagi uh, kamu especially student form 5 ya yang nak SPM jangan terus buat soalan apa soalan yang campur-campur tau. Jangan terus buat. Especially kalau markah kamu 60 ke bawah buat soalan by topic. Maksudnya bila kamu study satu Terulah kita punya basic tu dia jadi lebih kuat. Kalau kita buat uh, semua soalan terus, macam maksudnya soalan soalan SPM, kan dia dah bercampur. Soalan alloy, tiba-tiba soalan garam, dia akan demotivate kamu. Tiba-tiba kamu nampak, alamak soalan garam, tak tahulah garam, color apa, Ha, dah dimotivate. Padahal kita ter tengah belajar tajuk keadaan tindak balas. Yang garam tu tak apa. It's okay. Biar dulu. Okay. So itu adalah buku. Ha, jangan buat. Selalunya kadang-kadang. Kamu. Bila kamu study. Kamu dimotivate tu. Bukan sebab. Kamu tak pandai. Tapi kadang-kadang kita punya teknik tu. Tak berapa nak tepat. Faham tak? Kita punya teknik. Kita study tu tak berapa nak tepat. That's why kita akan sentiasa down. Ha, jadi cikgu punya advice adalah. Mulakan untuk study kan kita dah masuk esok lusa ni dah nak masuk bulan tujuh. SPM dah semakin hampir kan. Jadi mulakan untuk ada uh, apa untuk ada target ataupun mindset yang macam okay checklist dalam semua topik ni apa. Checklist dalam semua topik ni apa dan nak start study topik apa. Kalau siapa yang ada buku ni cikgu bagi checklist ni. Cikgu tak tunjuk kat iPad. Sebab iPad tu dia macam lembab sikit. Okay. Ha, dia macam ni. Kan nampak tak? Form 4 boleh tak highlight form 4? Bawah, bawah, bawah. Bawah. Boleh tak? Ha? Sudah tak boleh eh? Okay lagi, lagi. Oh boleh. Ha, tu nampak tak? Bab tujuh, kadar tindak balas, basic pengiraan, persamaan ion, teori pelanggaran, lakaran graf. Malam ni kita belajar yang detail adalah persamaan ion tu kelas. Kamu dah boleh tick. Teori pelanggaran pun cikgu dah ajar. Cuma kita nak pergi soalan je belum. Soalan yang macam banyak belum lagi. Ha, jadi sebenarnya dah dua subtopik dah kat situ. Lakaran graf baru basic baru. Okay, hilangkan. Okay, so bila kamu buat satu persatu macam ni, barulah dia akan memudahkan kamu. Ha, itu antara kalau kamu kalau kamu tengok kamu punya sini sini antara yang tak dicakap kan selalunya sini sini akan cakap saya akan study daripada pagi bangun pagi tulis nota kan ha, tapi dia tak cakap cara dia study yang detail tu sebenarnya macam mana so waktu bila kita kena buat soalan as, soalan yang bercampur waktu bila bila kita dah kuasai almost semua subtopik Contoh, kamu katalah form 4 eh. Bab 2, bab 3, bab 4, bab 5, bab 6. Kan? Katalah bab ni kamu dah kuasai. Jadi bila kita nak pergi buat soalan tu, kita mesti buat soalan yang dalam 5 ni lah. Dia bercampur daripada 5 ni, baru boleh buat. Tapi kalau kamu baru mahir satu bab, kamu terus jump untuk buat semua soalan tu, dia akan menyebabkan kamu dimotivate. Dan menyebabkan uh, topik yang kamu mahir maksudnya kamu belajar topik ni kamu dah faham. Tapi bila kamu dimotivate menyebabkan kamu dah tak nak study semua topik. Ha, itulah dia punya isu dia. Okay, so far okay eh. Untuk hari ni cikgu tak pergi kepada soalan-soalan yang lain dulu. Cikgu pergi kepada sini. So, conclusionnya adalah dalam tajuk kadar tindak balas yang kita belajar hari ini. Yang pertama, konsep tadi. Bahan dan juga hasil. Lepas tu, dia bertambah ke berkurang. Lepas tu dia punya graf. Kalau kita ada hasil, graf graf hasil adalah graf yang macam mana? Graf untuk hasil tindak balas. Dia adalah graf yang turun bukit ke naik bukit. Graf yang naik bukit. Okay, itu konsep yang pertama yang kita belajar. And then yang kedua kita belajar tentang teori pelanggaran ataupun collision teori dia bagi tiga syarat. Untuk tindak balas berlaku. Satu, dua, tiga. Lepas tu, yang ketiga kita belajar apa kelas? Yang ketiga kita belajar faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Ada berapa faktor? Cuba komen dekat cikgu. Ada berapa faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas? Yes, ada lima faktor. Kepekatan, suhu, saiz bahan, mangkin dan juga tekanan. Yang seterusnya, yang keempat, kita belajar apa? Buat persamaan ion. Ingat tak? Buat persamaan ion. Kita, oh ni ada cas ke tak ada cas. Siapa yang cas dia tak berubah, dia penonton. Lepas tu, bila nak buat persamaan ion, jangan tulis penonton. Ha, itu benda yang keempat yang kita belajar. Benda yang kelima. Nak padam buat ni. Benda yang kelima, kita belajar apa kelas? Kelas. Nak jawab soalan yang sepuluh markah tadi... Dia ada lima ayat. Okay. Dia ada lima ayat. Of course cikgu tak pergi... Uh, banyak soalan lagi. Tapi at least... Kamu tahu eh. Apa benda yang kita go through malam ni. Cikgu tulis tau conclusion eh. Penting ni conclusion. Conclusion tulis eh. Conclusion. 28 Jun. So yang pertama kadar tindak balas. Kita belajar tentang dia punya graf. Kita belajar tentang dia punya terms. Kadar tindak balas tinggi ke rendah semua kan? Okey, yang kedua kita belajar apa tadi? Kita belajar tentang teori pelanggaran. Dia ada tiga syarat. Lepas tu, yang ketiga kita belajar faktor. Ada berapa faktor? Berapa dah faktor? Ada lima faktor. Yang keempat, kita belajar tulis persamaan ayon. Dan yang kelima, kita belajar buat esay tadi. Buat esay, ada lima ayat. Ha. Ayat pertama, ayat kedua, ayat ketiga, ayat keempat, ayat kelima tadi. Do and don'ts. Dia punya lima ayat ni, do And don'ts dia. Yang mana yang boleh tulis. Yang mana kalau tulis ni tak dapat markah. Ha, yang ni. Okay. So conclusion untuk hari ni. Okay. Jelas eh. Cikgu tak terang. Cikgu tak terang makin. Tak sempat nak terang makin. Okay. So settle. Cikgu nak tengok muka depan buku tu. Muka depan. Sekejap eh. Muka depan buku. Kecilkan sikit. Ah uh, ni. Muka depan buku ni adalah macam ni. Cikgu sarankan siapa nak beli jangan beli satu tau. Kamu kalau nak uh, sebab satu lima puluh. Dua dia akan jadi tiga puluh lima. Jadi kalau nak beli either kamu share dengan kawan-kawan. Beli dua buku kimia. Share lah dengan kawan kan. Ataupun kita ada uh, chemistry famous question ni dengan physics. Kamu beli satu chemistry. Kamu beli satu physics. Ini form four je. Yang form five tak ada. Yang form five dia ada jilid yang lain lah. Dia punya edisi SPM yang lain. Okay tapi saranan cikgu better form four dulu. Form four. Dia berbeza sedikit dengan buku siapa yang ada buku skor A ni. Mana buku skor A ni. Yang ini dia ada banyak banyak subjek kan. Soalan dia berbeza-beza sikit. Berbeza. Yang buku ni ada lima subjek. Ada Maths ada Maths kan. Ada BM, ada kimia juga. Boleh juga buat dulu buku ni. Ha, tapi kalau untuk chemistry tak semua topik lah ada kat sini. Kalau yang ni memang banyak lah. Yang ni memang banyak eh. Okay. Makin. Cikgu tak explain hari ni tau. Makin. Tak sempat nak explain hari ni. Okay. Dia banyak sebenarnya. So. Dalam kimia ni dia banyak benda yang kena kena belajar. Okay. So cikgu rasa insyaAllah ada rezeki kita jumpa lagi. Jangan uh, jangan give up untuk score dalam chemistry. Dan juga dalam SPM. Kita ada balance bulan tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas satu lebih kurang tujuh bulan so SPM punya date uh, secara official tak keluar lagi tapi cikgu estimate nanti uh, bila dia dah keluar date kamu akan sibuk awal dengan uh, ujian amali, ujian lisan, ujian listening benda tu selalunya sebulan awal maksudnya kalau SPM adalah pada bulan dua maksudnya bulan satu tu kamu dah start uh, SPM sebenarnya. Ha, kalau SPM pada bulan 1 maksudnya bulan 12 lah. Kalau SPM tu bulan 12 maksudnya bulan 11 lah. Dia macam tu. Okay, sebab sebab ujian amali dan juga lisan dan juga listening bahasa Melayu, bahasa Inggeris tu dia selalu dijalankan sebulan awal. Jadi kalau tanya cikgu bagi sesiapa yang mungkin markah dia gagal ataupun uh, atas pagar dalam kimia, sempat ke tak sempat, cikgu always akan cakap sempat tapi dengan syarat kamu kena start. Bukan start hari ni, sebenarnya semalam. Tapi sebab semalam dah lepas maksudnya kita kena mulakan hari ni. Tapi everything sebenarnya tak tak mustahil untuk kita lonjakkan markah kita. That's why kalau kita dekat PTTI kita always suka tunjuk tau. G pergi A. G pergi A. Yang macam teruk gila lah dia punya result dia tu. G, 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 G. macam tak cantik lah. Cacing, daun, melonjak. Pergi ke 10A, 9A, straight A. Kita suka tunjuk supaya kamu nampak contoh. Kalau orang lain boleh, insyaAllah aku pun boleh. Ha, tak ada istilah dia pandai, dia dilahirkan genius. Bagi cikgu tak ada istilah tu. Okay, cumanya kita kena faham pattern diri kita. Macam mana dan jangan diva. Orang yang berjaya adalah orang yang buat sesuatu sehingga habis dan tidak berputus asa. Itu maksud dia berjaya. Okay, so insyaAllah ada rezeki. Kita jumpa lagi dalam OTC dan juga dalam seleko akhir, book cepat uh, sebab kita akan tutup pendaftaran pada 30, saya rasa 30 Jun maksudnya lusa lah esok hari raya lusa hari raya kedua hari raya kedua, betul kan lah? <tong> betul lah, hari raya kedua kita akan tutup uh, seleko akhir uh, untuk pendaftaran yang batch yang kali ini So, lagi lambat kamu daftar, dia punya yuran dia akan semakin tinggi. Cumanya nanti bila kamu dapatkan advice daripada uh, PTTI punya konsultan tentang selekuk akhir tu, uh, kamu kena faham bahawa yuran tu adalah untuk 3 bulan. Yang mana kamu tak boleh pilih untuk sebulan. Kalau kamu cakap, cikgu, cikgu, saya nak masuk sebulan je. Tak boleh. Sebab kita tahu formula untuk kamu score, kamu tak boleh sebulan. Tak cukup masa sebab kalau by the time kamu menjadi student PTTI, kita always pentingkan kamu punya result. That's why dia kalau macam contoh package VIP untuk Science to Link, dia punya yuran dia adalah 950 cikgu rasa sekarang. 950. Untuk tiga bulan, kamu kena bahagikan dengan tiga lah untuk semua subjek dan juga kamu akan dapat set buku eh secara fizikal yang kita akan hantar nanti. Maksudnya buku untuk admat bukan buku ni, bukan buku ni, dia buku lain. Buku tu tak keluar lagi pun. Kita tengah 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 sort lagi soalan. Setiap tahun kita akan bagi buku yang berbeza, buku edisi yang berbeza. Soalan-soalan yang lebih latest lah. Jap bergajap. Okey, untuk VIP tu kamu akan dapat set buku tau. Jadi advice cikgu adalah bagi sesiapa yang berada dalam seleko a uh, Bukanlah nak kata jangan, tapi kalau kamu nak print sendiri kos untuk yang kamu print semua buku sendiri tu kos dia dah 100 lebih 100 lebih kalau kamu print sendiri sama ada kamu guna printer sendiri ke kamu hantar kedai ke dia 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 memang tebal dia memang banyak soalan jap bukan dia memang tebal cikgu bagi contoh eh ini yang a uh, 2020 nampak tak eh ni yang 2020 Ha, tengok muka pun dah tahu ada ibu bapa tengok muka Mira Firzah ni maksudnya 2020 punya yang ini yang cikgu pegang workbook untuk chemistry fizik bio tau untuk tiga subjek je ni kan selekoh akhir untuk tiga subjek je ini dia punya ketebalan dia <laughs> dahsyat kita punya soalan kita uh, ada ini 373 muka surat dekat 400 muka surat untuk tiga subjek jadi untuk pelajar VIP nanti kamu akan dapat workbook untuk matematik, Fizik, Kimia, Bio, BM, BI, Sejarah, Matematik. Ha. Jadi banyak ah akan hantar satu kotak kepada kamu nah. Ha, setiap kali kelas tu, subjek apa tu kamu buka lah. Okay, buat soalan, buat soalan, buat soalan kan. Macam tu. Okay, untuk VIP. 950 bahagi dengan 3 plus dengan sekali dengan buku. 950 bahagi 3. RM316 average sebulan untuk semua subjek plus dengan benda Allah buku semua ni. Ni satu contoh lah buku. Ni waktu zaman 2020. Kamu batch 2023. Ha, okay. So insyaAllah nanti kita jumpa di dalam selekor akhir. Ada tak sesiapa ada soalan dekat cikgu? cikgu boleh ke nak bayar ansur-ansur okay, memang memang kita buka awal ni supaya kita beri ruang kat kamu dia ada uh, pembayaran yang berperingkat uh, so waktu awal ni kamu tak terus bayar RM950 untuk book dia ada dia punya uh, deposit dia jadi kamu boleh uh, bertanya cikgu bila serikot akhir ni start cikgu tengah dalam planning uh, jadual cik, selalunya kita akan start waktu cuti sekolah cuti sekolah bulan 12 tu cuma nya ha batch kamu ni dia dia lain sikit lain tu sebab apa sebab KPN tengah nak kerja supaya kita punya apa kita punya season tu kembali as usual kan kembali as usual jadi kamu punya cuti akan dipendek-pendekkan selalunya cuti bulan 12 kan dulu 4 minggu last year jadi 3 minggu batch kamu dah jadi 2 minggu jadi cikgu punya planning tak confirm eh Ya, cikgu cakap dengan sendiri. Cikgu punya planning selekor akhir, cikgu mungkin nak mula awal sikit. Maksudnya bukan cuti sekolah yang hujung bulan 12 tu. Cikgu mungkin nak mula awal sikit supaya kita ada lebih banyak masa tak terkejar-kejar nanti. Dengan nak settlekan semua form 4, semua form 5, soalan, soalan kebat. Hanya bila mengingatkan kamu punya senior kamu. Bila dia orang keluar daripada day one Contoh dia matematik kan hari tu Paper 2 ke paper 1 Cikgu rasa paper 2 kot Paper 2 ke paper 1 Keluar exam Ibarat dia macam dia orang macam nak menangis Sebab soalan tu susah gila Matematik First paper Lepas tu paper yang berikutnya tu Barulah semua orang macam okay, Tarik nafas lega sikit macam itulah. Itu untuk matematik. Chemistry pun sama. Chemistry start dengan paper 1. Keluar je paper 1, ibarat dia kamu bayangkan yang grup alpha. Grup alpha ni kira grup yang depan depan lah. Grup alpha pun menangis. Ha, 40 soalan tu dia rasa macam duduk dalam sokol neraka. Sebab so, dia rasa macam susah gila soalan. Ha. Tapi masuk paper 2 tu dia quite okay lah. Quite okay. Jadi benda tu dia mengerikan cikgu. Ha, jadi better kita mula awal daripada kita menyesal kemudian. Ha, daripada kita menyesal kemudian eh. Better kita kita sacrifice sikit, kita penat sikit sekarang, kita stress sikit sekarang. Cikgu rasa benda tu better compare to kita menyesal kemudian dan nanti kita sibuk nak recheck plot paper. Ha. Sini kamu ada yang recheck, recheck tu recheck lah kan. Tapi kadang-kadang bila kita recheck, uh, keputusan tu sebagai contoh kekal. Kita dah spend mungkin uh, recheck paper satu paper seratus tau. Satu paper seratus, dua paper dua ratus. Kalau empat paper, empat ratus. Kalau kekal, maksudnya melayanglah empat ratus kita. Better kita spend empat ratus untuk kita ni sekarang. Daripada nanti lepas SPM, bila kita nampak, alamak C plus nak apply untuk kos sekian-sekian, dia ada minimum requirement. Ha, cubalah recheck. Ha, waktu tu melayang juga duit kita. Faham tak Saya cikgu? Ha, jadi sekarang ni kita kena buat keputusan yang betul. Investment duit kita tu ke mana? Better sekarang, better late than never lah ibarat dia kan. Itu cerita-cerita cikgu kalau pelajar asrama macam mana cikgu? Kalau pelajar asrama selalunya dia macam ni. Cikgu advice yang pertama, okay, buat surat. PTTI boleh keluarkan surat untuk kamu punya pengetua. Jadi hantar awal dekat pengetua, cakap dekat pengetua kata nak masuk kelas kan kelas ni kamu akan belajar pada ketika waktu prep kamu ke waktu yang weekend yang tak ganggulah kamu punya waktu persekolahan selalunya sekolah bagi ibarat dia kalau 10 sekolah selalunya 8 bagi ada kes-kes yang terpencil lah 2 tak bagi selalunya 8 tu bagi Okay, buat surat. Tapi kena buat awal lah. Buat surat awal. Jadi, bila kamu uh, buat surat, kamu akan masuk kelas tu mungkin weekend. Waktu-waktu yang dibenarkan tu. Jadi waktu yang dibenarkan tu, kamu masuklah. Kamu tengok balik playback, kamu buat soalan. Contoh soalan kimia. Katakanlah cikgu pergi by topic kan. Cikgu pergi by topic, katalah termochemistry. Jadi kamu buka soalan termochemistry. Kamu buka cikgu punya kelas tu. Okay, apa benda yang cikgu highlight soalan ni penting. Soalan ni untuk disia yang ini. Analisis untuk disia soalan pattern yang banyak keluar adalah begini. Ha, jadi kamu dengar daripada situ. Dan juga kamu terus buat soalan. Selalunya kamu punya senior ni pattern ni dia suka juga dengan tengok playback sebab dia boleh tekan apa? button cepat tu. Ha, yang cepat-cepat tu. Macam tu. Sebab playback kita adalah percuma. Live ke just ulangan cikgu? Nak masuk live boleh? Nak kamu tengok uh, playback pun boleh. Uh, kamu akan diberikan akses untuk kelas live of, of course dan juga kelas uh, dan juga playback lah dan juga playback. Okey, ada lagi soalan? Takut je. Satu kelas akan, oh satu kelas akan pergi how many hours? Okey, cikgu boleh cakap secara average eh. Kalau untuk at max eh. Kalau untuk at max, selama tiga bulan kamu punya kelas kan? Sekejap uh, jap, eh, cikgu fikir sekejap. Okey, waktu cuti sekolah, kelas kamu Ni untuk semua subjek eh. Kelas kamu adalah dari pagi sampai petang. Maksudnya 8 jam. 8 jam darab dengan 7 hari. Setiap hari ada kelas. Dia ada banyak-banyak subjek lah. Siapa yang ambil semua subjek, semua subjek. So, dari pagi sampai petang, dari pagi sampai petang. Sebelah malam, secara officialnya tak ada kelas. Secara tak officialnya, ada kelas. Cikgu-cikgu selalunya dia akan berebut untuk buat extra kelas. Ha. Jadi dari segi hours tu, cikgu tak boleh cakap secara maksimum lagi atau secara detail sebab jadual belum keluar kan. Tapi cikgu boleh bagi roughly adalah begitu. Cuti sekolah pagi petang pagi hingga petang ada kelas, malam ada extra kelas. Kalau cikgu K, cikgu K lah suka buat extra kelas yang sampai lewat malam. Bukan lewat malam tu dia sengaja nak start pukul 12. Tapi sebab dia tak ada masa lain. Ha, dia akan buat lah. Habis contohlah kelas chemistry, extra kelas chemistry, cikgu buat 8.30 sampai pukul 10.30. Lepas tu, 10.45 dah start at max malam. Jadi cikgu K okay, akan buat lah 10.45 sampai pukul 1 pagi contoh. Waktu cuti sekolah tu. Untuk dia buat soalan satu, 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 satu kan. Ha, so benda tu akan sehinggalah kamu habis paper kamu. Okay, ni cikgu cerita untuk VIP. Cikgu waktu cuti pun saya ada kelas juga. Even kat asrama. Ha, tu kita kena arrange lah masa. Kalau bagi cikgu faham bagi yang ada jadual kat asrama. Cikgu advice kamu. Step yang pertama. Kamu kena dapatkan jadual dulu daripada pihak sekolah. Yang kedua. Kamu cuba mohon untuk dapatkan apa. Dapatkan akses. Kena buat surat. Pihak PTTI kena keluarkan surat. Kamu boleh contact untuk kita keluarkan surat juga. Lepas tu yang ketiga. Kamu kena decide yang mana yang kamu rasa macam boleh membantu untuk untuk bagi kefahaman dekat kamu. Cikgu yang dekat iPad tadi tak sempat screenshot. Okey, dah dapat dah jadual, dah dapat jadual. Okey. Cikgu boleh ke pilih-pilih subjek? Uh, kita tak boleh pilih-pilih subjek, dia hanya ada package. Package untuk Diamond, Science to lane. Kalau VIP, maksud dia semua subjek lah. Ha, kalau kamu nak fokus kepada sains tulen sahaja, kamu ambil diamond. Cuma diamond tak dapat buku. Jadi cikgu punya advice adalah walaupun kamu nak berada di dalam sains tulen sahaja, better kamu ambil je VIP. Kamu akan dapat akses juga kelas mat, kelas BM, BI kan. Tapi kamu masuk mungkin kamu ambil bahagian-bahagian yang kamu lemah lah. Ha, soalan tu kamu gunakan soalan bahagian lemah kamu fokus kat situ tapi mungkin kamu nak bagi perhatian yang lebih sikit dengan sains tulen. Cikgu VIP tu yang 950 tu ke? Ya betul. Kelas free tak ada ulang tayang. VIP tu termasuk sains tak ada tak ada. Uh, VIP sains. Sains tak adalah untuk pelajar sains tulen tak ada sa sains tu maksud apa? Sains tulen ke sains sains biasa? Kalau VIP untuk sains tulen tak adalah sains biasa tu. Untuk pelajar teras dia tak ambil chemistry. Jadi dia akan belajar sains lah. Okay. Okay so cikgu rasa yang lain tu ada soalan. Cikgu tak adalah jawab semua soalan eh. Oh, oh, macam mana ni tak sempat nak baca soalan sebenarnya dia daripada atas kan. Cikgu baca sikit-sikit je dia tak bersambung jadi soalan tu. Okay, so cikgu rasa itu sahaja dari cikgu. Thank you so much. Uh, cikgu nak ucapkan juga kat semua kat sini. Selamat Hari Raya Aidiladha. Okay, uh, Hari Raya Aidiladha kan. Hari Raya Korban. So insyaAllah kita jadikan pengorbanan kita pada tahun 2023 ni insyaAllah berbaloi. Untuk kejayaan kita. Uh, untuk pendidikan kita. Dan kena set eh. Kita nak jadi orang yang berjaya, kaya, berjaya, dapat bagi manfaat dekat orang lain, dapat bagi sedekah yang lebih banyak dekat orang lain. Cara dia adalah macam mana dengan kita score ataupun kita uh, berjaya lah dalam kita punya pelajaran kita. Okay, so thank you so much everyone.